Oke, ini bagian tanduk kerbau di belakang busur panah, bagian belakang dia lah. Jadi saya nak pastikan ni, ni bahagian tengah, bahagian gagang. Jadi untuk pastikan ikatan laminate apa tanduk kerbau ni kukuh kuat pada busur ni, jadi saya ingin letak ni lah, letak urat kerbau di bahagian sini lah. Tapi sebelum ni tadi saya dah sapu dulu dah dengan gam, gam kulit kerbau. Okey. Jadi saya letaklah ni urat, urat kerbau. Eh? Okey. Urat ni saya dah basahkan terlebih dahulu. Okey. Kita agak-agak lah bahagian tengah. Okey. Kita tekan-tekan. Bagi melekat lah. Bagi dia melekat. Okay, itu saja.